我们家里人都是这样的，我们家里人都是这样的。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 我们家里
Siamo zitta. Dai, te le avo. Cale, cale, sono di avo. Sono di avo. Ah, ah. Trump se cala, mi pe mamma do a. Ni, ta, cante se lo. Trump te ne ho, mamma si vudo. Tenga se c'è l'anno che. Ah, dai, te le. Sono da ci. Tu tabo ci. Tabo ci, io. Tabo ci. Aspetta, amo. Tu ci è. Temo stendo. Io, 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 te ne fanno. Ah, ah. Tu na ci. Siapa kamu ye? Ella. Rumah ya. Siapa? Ni mana mau beri cuma nak kasih? Nak payah sih. Payah. Oh. Kena ni temu kita. Rumah. Payah. Siapa make sih kita? Rumah. Rumah. Ya boleh. Enggak tuh ni mana kamu? Enggak betul. Atau macam. Oh, sambal hami. Ay, pemah siapa lagi aku tuh sambal hami. Tak nimbalan jago na. Kaya pun tu, dia cembur dua, kira tanah dua, cembur jom. Ini patut mesiru ni jenah, awak orang yang mesiru ni jenah, kira tanah. Eh, kunci kat sini. Eh, ni tuan tu jenah. Ni tuan tu jenah. Eh, ni tuan tu jenah. Sumbal kami juga, sumbal kami, sumbal nenjo asyik tu gua. Jadi. Oh, tu ni tu je, ya. Tangan ni ni, cek cuma je. Yang orang ya itu nak. Nampak. Nah, ni mah mau buat dia abu tu. Kita sih ni mah jago ni mah tengok good dia dia. Tapi tarik mama, nak kaki ni juga salah buat. Entah nak. Yang kiat sama. Yang kiat sama tu. Entah dia. Entah kiat sama tu. Dia jitu aja. Nampak, zaman nampak. Tapi entah ni cakap macam tu ah. Bayar pun tu. Entah konsep kata. Dia ni tahu sana. Dia ni tahu sana. Ya, cikaroh. Kau tahu pun dia cari dia. Sekarang, atau macam yang macam. Ini cipta kujar sih kan? Cipta kujar. Ini ni yang nyu, ini yang nyu, yang bu nyu tu, yang bu lodo. Ya, sumpah tuji. Sumpah lah, cipta ngaji je. Cipta. Ya macam ya macam. Mama ya macam. Ini senang ya kunci motor kau jadi. Asal yang mau cipta, ini kunci cah cah membekas ini tak cipta. Kau tu kujar ke ikut? Nyetong cip. Nito, ya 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 Nito, ya ini ente. Jauh cepat nak Nito lagi sih, nasi. Tengah lah, tang masa tu. Masa cembur cembur ya. Ya ya ya, kat. Ini ente ni kat sini. Jadi, pinch charge masih. Oh. Cito tu jauh sih, tapi masa charge ni orang kat. Tapi cito ngaji tu. Ya, tapi cito ngaji jauh dia sih, ya. Tapi ente yang mula. Jadi, jadi. Nih dosa ente ni orang kat, na. Dosa cembur cembur ya. Ini yang mana? Siapa cakap macam tu? Ini dosa tak sah rujukan. Ini mana yang awal? Ini kerana cepat lalu ni orang kata. Ini orang kata cepat lalu ini orang cerai. Jadi, tetapi tak nyusul yang mana tu? Ya, ini tak. Ini ni lah jitu jeje. Malu jitu ngan caca caca jitu. Jeje jeje. Ini lah ni tu lah. Ya, tamu lah yang mau je. Ya, kaki caci. Jangan betul betul kosong betul caci. Kaki caci. Oh yo, kaki caci. Tini tak tadi na, nimpa, tenja tak cahci segera, tak cah cangmu menjadi tu ah, nimpa ni tung tini sumpal kami, pe masih pagi aku cerah so, yo yo, tini tangan ni dia sebut cewa. Ya ya. Ah, oh, tasu. Cang ni yes ah. Ay, tadi ngoma langsor cangmu tu ah, nanti transfer kau ni jalan yang mana macam ni tu merata. Yo yo, anda kat sini kunci. Di kunci kat sini ada. Oh. Jadi tunda dulu. Tong zha zhe deng, yang mo qi. Ni yang mo zhe, ni chun ji jian men. Ai, dan nin ba lan zha guo na bie ya bun duo. Ende ni qia qi, ende ni qia qi. Ende ren ni. Ende on. Ga zhe zhe ma zha yang mo le de ma zha guo ke song ba. Ma zha zhe. Ma zha guo ga zhe zhe. Ma zha ke. Ke bo zha deng, ga zhe zhe ga de ma zha yang mo le de. Ma zha. On. Ma zha zhe zhe, ga zhe zhe. Ga zhe zhe on. Ya zhu jia de qi. Kena susu, juga ada cik, juga ada cik. Tapi kau mau jadi jadi, kau mau kita sahaja lah. Tapi ngau patung lah ngau di kiri mata, cang mesti saya yang mariko. Siapa ni? Yang mana? Alah, ya tak juga juga redu cik, dah aku. Juga juga redu redu cik, tapi cik tak sen. Alah, oya oya, tangan kau tu cik. Yo, kacau kacau, oya cak cik. Mungkin kencing yo dia. Yo nak cengah kacau tu, ah ni mukul. Tapi tadi ngau mah tak supaya masih pagi. Tak suka ya, bukan ni rasa. Ah, ini cuma banyak sangat ini nak.
Togo koma taki chitong teto nolo pekyo tini ta tewa ngizu tama nyo sanke yona toma tati che yo tini chutu guba che ka tolo taki chitong teto nolo pepa gasi kyo. Change it, baby, make you sure.